dan salam sejahtera. Nama saya Siti Aisyah binti Ujima dari kelas DUP 2C, nomor pendaftaran 36 DUP 20F1124. Oke, so saya akan mempraktikkan dan memberitahu sebanyak sedikit tentang pengurusan diri. Ia terbagi kepada 6 bahagian. Yang pertama saya akan mempraktikkan adalah pengurusan kebersihan tubuh. Okay, let's go. Pengurusan kebersihan tubuh ini adalah sangat penting untuk manusia. Seperti yang kita tahu, dunia kita, terutamanya Malaysia, telah diserang oleh wabak coronavirus ataupun dikenali sebagai COVID-19. Jadi, kita sebagai manusia ataupun masyarakat di Malaysia diwajibkan untuk menggunakan hand sanitizer setiap apa yang kita lakukan. Ini agar tidak berlakunya penyebaran virus, sekaligus dapat membersihkan diri daripada bakteria. Jom kita lihat bagaimana saya mempraktikkan cara penggunaan hand sanitizer. Seterusnya, untuk pengurusan kebersihan tubuh adalah membersihkan telinga, sekurang-kurangnya sehari 2 kali. Seterusnya membersihkan seluruh muka. Jom kita lihat bagaimana saya membersihkan seluruh muka saya. Dan yang terakhir adalah membersihkan tempat tidur ataupun membersihkan bilik. Oke, jom kita lihat bagaimana saya membersihkan bilik saya. Oke, itu sahaja daripada saya. Sekian dan terima kasih. Nama saya Mariamah binti Nur, nombor matrik saya 36 DUP 20F1133. Penjagaan pakaian yang pertama, sediakan tempat cucian, masukkan air dan sabun cuci, masukkan pakaian yang kotor ke tempat cucian, rendamkan dalam air sabun dan gosok kain yang kotor. Bilas dengan air bersih, kemudian keringkan kain di bawah matahari. Seterusnya, iron baju agar kelihatan kemas. Setelah itu, lipat pakaian yang sudah habis di iron. Setelah siap dilipat, masukkan ke dalam lemari dan susun dengan kemas. Bagi menjaga tahap kesehatan, pertama memperbanyakkan makan buah-buahan, kedua kurangkan pengambilan gula dan garam dalam makanan, dan yang terakhir makan makanan yang seimbang. Oke, bila cakap pasal stres, semua orang pernah stres kan? Tapi jangan confuse stres dengan depres. Actually, semua orang lalui stres, tapi tidak semua orang lalui depres. Bila stres, kita rasa serabut, rasa mau marah, rasa mau sedih, tapi still masih dalam kawalan. Bila depres, kita sedih, serabut, tapi kita tidak luah, kita tidak cakap dengan orang kita ada masalah. Itu lagi dahsyat daripada stres. Apabila kita boleh kawal stres, insya-Allah kita tidak senang masuk ke page depres. Selepas itu, kita harus pikirkan solutionnya macam mana kita mau selesaikan stres tu. Sebab biasanya stres ni selalu terjadi bila kita ada masalah. Kalau kita tidak dapat selesaikan masalah tu, itu yang menyebabkan kita lagi stres. Macam contohnya, macam mana mau buat benda ni. Tak pun kita terlalu fikirkan solutionnya. Kita terlalu fikirkan masalahnya, tapi solutionnya kita tidak fikirkan pun. Tu yang kita stres. So, bila stres, terus cepat-cepat fikirkan cara penyelesaiannya. Ada 2 jenis mengatasinya, yaitu mengatasi fokus pada emosi dan mengatasi masalah. So, mengatasi fokus pada emosi ni ialah kita kontrol emosi kita.
Contohnya bila kita ada sesuatu buruk yang terjadi, kita akan tenangkan diri sendiri, bersenamkah, lagi penting berdoa. Walaupun masalah tidak selesai, tapi dalaman kita lebih tenang. Kalau mengatasi masalah pula, kita terus tackle masalah tuh. Contohnya macam kereta rosak, kita terus bawa ke bengkel dan masalah pun selesai kan. Semuanya oke. Selagi masalah boleh diselesaikan, so selesaikannya lah. Lagi satu, cuma mau bagi peringatan kepada semua orang yang bermasalah. Jangan sesekali kita memperlekehkan masalah orang lain. Mungkin bagi kita perkara tuh kecil sya. Alah, break up dengan boyfriend cak pun boleh move on. Tapi kita mesti ingat, semua orang ada toleransi yang berbeza terhadap tekanan. Tapi ada orang yang toleransi dia tinggi. Bila dia break up dengan boyfriend dia, esok dia move on. Dan esoknya juga dia dapat boyfriend baru. Ada yang stress toleransi dia rendah. Dia hilang kawalan, dia boleh stres, tidak mau bercakap dengan orang. Macam be understanding, be empathetic, and supportive. Untuk orang yang selalu fikirkan ala masalah kecil siap pun, orang macam ni kurang empathetic. So, kalau kita nampak orang yang ada masalah, bagi orang lain tuh masalah tuh kecil kan. Bila kita ada empathy, kita boleh rasa, oh, aku tidak pernah lalui benda ni. Tapi bila kita letak diri kita ni di posisi orang yang bermasalah tuh, baru kita faham betapa sedihnya kita dengan masalah yang dihadap sekarang. Kita tidak boleh menilai orang apabila benda tuh kita belum lalui atau merasainya. So, bila kita stres ataupun serabut, biar kita tengah berehat sendiri dalam bilik, biarpun masalah tidak selesai, at least kita boleh tenangkan diri dan tidak serabut dengan benda lain lagi. Lagi bagus bila kita ada mengatasi fokus pada emosi. Tapi yang tidak bagusnya kita mengatasinya dengan benda yang negatif, sepertinya barang terlarang. Contohnya dada dan alkohol dan banyak lagi. Oke, poin seterusnya ialah pengurusan berat badan. Pengurusan berat badan ini kita mestilah mengamalkannya untuk agar tubuh badan kita menjadi cantik dan sihat. Jadi pemakanan yang betul untuk mengamalkan diet yang seimbang dan aktiviti fizikal harian adalah komponen penting mana-mana program pengurusan berat badan. Pada terasnya, penurunan berat badan hanya berlaku menerusi imbangan tenaga negatif atau defisit kalori yang terhasil apabila kita menggunakan atau membakar lebih kalori daripada yang kita ambil. Cara yang paling berkesan untuk mewujudkan defisit kalori ini ialah menerusi komposisi diet, menghadkan pengambilan kalori, dan senaman untuk meningkatkan penggunaan kalori. Sebaik saja Anda memahami persamaan asas ini, kamu boleh mengira dan mengurus pengambilan kalori dan juga mengimbangkannya dengan senaman fizikal bagi mencapai defisit kalori harian Anda. Menurunkan berat badan. Mengikut perspektif, defisit kalori harian sebanyak 1.100 akan mengambilkan penurunan berat badan yang sekitar 1 kg dalam tempoh seminggu saja. Sebahagian daripada penurunan berat badan yang berjaya ialah menetapkan matlamat realistik yang Anda boleh capai, kerana apabila Anda mencapai matlamat Anda, ia boleh menyebabkan kamu bermotivasi untuk mengekalkan gaya hidup sehat. Mulakan dengan sasaran yang lebih sederhana dan berusaha untuk mencapai matlamat penurunan berat badan yang kamu minati. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.